أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله الطاهرين وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أحبتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة وهي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب الفضيلة, Tuan Imam, Ashab Fadilah, tuan-tuan guru, alim ulama, tuan-tuan dan perempuan, mudah-mudahan kita semua diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah kita menyambung pada ayat yang ke-65 dan 66 insyaAllah. Sama-sama kita membacakannya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. Yang bermaksud, dan sesungguhnya kamu telah mengetahui bagaimana buruknya akibat orang-orang di antara kamu yang melanggar larangan pada hari Sabtu. Tengok pada keterangan ke-33, kaum Yahudi telah dilarang oleh Allah Ta'ala menangkap ikan pada hari Sabtu untuk menguji iman mereka, tetapi kerana tamak mereka telah melanggar perintah Allah itu. Lalu kami berfirman kepada mereka, jadilah kamu kera yang hina. Menurut kebanyakan alim ulama, pada keterangan yang ke-34, menurut kebanyakan alim ulama ahli tafsir, bahawa segolongan dari kaum Yahudi Bani Israel yang menderhaka itu telah berubah rupa, mereka menjadi kera. Dalam pada itu ada setengah ahli tafsir yang berpendapat bahawa hanya hati dan perangai mereka yang berubah seperti kera. Kejadian ini memberi pengajaran bahawa sesiapa yang melanggar hukum Allah dan tidak menurut aturan yang telah diperundang-undangkannya, nescaya Allah mengubah keadaan orang itu dengan menurunkan derajatnya ke peringkat yang sehina-hinanya. Maka kami jadikan apa yang berlaku itu sebagai suatu hukuman pencegah bagi orang-orang yang ada pada masa itu dan orang-orang yang datang kemudian, dan suatu pengajaran bagi orang-orang yang hendak bertakwa. Baik. Ayat ini menceritakan bagaimana pelanggaran demi pelanggaran kepada perintah Allah yang dilakukan oleh golongan Bani Israel. Sedangkan pada ayat yang sebelumnya, ayat yang ke-63, Allah Subhanahu wa ta'ala setelah mana menurunkan wahyu kepada Nabi Musa alaihi salam, memerintahkan supaya Bani Israel mengikut segala perintah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan penuh kekuatan yang Allah tersebut. Pada ayat 63 itu kita ambil kata-katanya, khudhu ma atainakum biquwah.
terimalah Taurat yang telah kami berikan kepada kamu serta amalkanlah dengan bersungguh-sungguh. Itu perintah Allah Subhanahu wa taala, dan di antara perintah Allah di dalam kitab Taurat itu ialah agar Bani Israel ini memuliakan hari Sabtu dengan tidak mencari rezeki dan juga tidak bekerja padanya, hanya menjadikan hari tersebut untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Setelah mana kita duk bagi, kita dah cerita, Ustaz Arif dah beritahu, Ustaz Imran beritahu kisah Bani Israel ini. Mereka ini orang-orang dan golongan yang sangat suka kepada perkara keduniaan, sangat cinta pada dunia, sehingga mereka jadikan setiap hari mereka itu untuk mengumpul kekayaan dunia. Lalu Allah Subhanahu wa taala hanya mengambil satu hari saja untuk Allah Subhanahu wa taala sebagai hari untuk mereka mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. 6 hari Tuhan bagi peluang cari kekayaan dunia, sehari saja untuk Allah Subhanahu wa taala. Namun mereka tak tahan dengan ujian tersebut. Seperti mana yang disebutkan di dalam kisah orang-orang yang menangkap ikan pada hari Sabtu. Ada sebahagian di kalangan Bani Israel yang duduk di negeri Ailah. Allah Subhanahu wa taala setelah mana mengharamkan kepada mereka untuk menangkap ikan, namun penduduk Ailah ini di antara kerja mereka ialah menangkap ikan. Namun pada hari-hari kebiasaan, hari Ahad, Isnin, Selasa sampai Jumaat, mereka menangkap ikan, tapi ikan tak banyak. Adalah untuk makan hari itu ada. Namun Allah uji mereka dengan hari Sabtu, ikan banyak. Disebutkan dalam riwayat para ulama tafsir, antaranya disebut oleh Imam Al-Khazin dalam kitabnya, meriwayatkan kisah yang diceritakan oleh para ulama tafsir. Bagaimana hari itu dikata, lam yabqa huta fil bahri illa ijtama'a hunaka hatta la yura al-ma'u min kathratiha. Sehingga pada hari Sabtu tersebut ikan-ikan berkumpul banyak dalam laut mereka, sehingga tak nampak air, ikan penuh. Orang sampai macam tu kita tengok bagaimana Allah Ta'ala uji mereka. Kadang-kadang pada hari ataupun pada waktu yang Allah Ta'ala larang kita buat sesuatu, tapi Tuhan uji dengan memberikan kepadanya pada waktu tersebutlah hasil dunia banyak. Hasil dunia banyak. Seperti mana yang Ta'ala beri kepada Bani Israel ini. Dari sebut itu fa'iza madassabt tafarraqatil haitan wa lazimna al-qa'r al-bahr. Apabila lepas hari Sabtu, maka laut jadi kosong semula. Dan perkara ini Allah Subhanahu wa taala cerita dalam Quran, dalam surah yang ke-7, iaitu surah Al-A'raf ayat 163. Dalam ayat itu Allah sebut istatihim hitanuhum yawma sabtihim syurra'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Ini Allah Ta'ala sebut dalam ayat itu. Yang sebelumnya Allah sebut, so tanya, dan tanyakanlah kepada Bani Israel tentang negeri yang terletak di dekat laut ketika mereka melanggar aturan pada hari Sabtu. Di waktu datang kepada mereka istatihim hitanuhum, di waktu datang kepada mereka ikan-ikan yang berada di sekitar mereka terapung-apung di permukaan air, padahal di hari-hari selain Sabtu ikan-ikan tidak datang kepada mereka. Demikian kami menguji mereka disebabkan mereka selalu berlaku fasik. Lalu iblis, saat mana mereka melihat ujian tersebut, iblis ni dia jadikan ujian itu sebagai pujukan, ajakan untuk kita melanggar peraturan Tuhan. Allah Subhanahu wa taala jadikan iblis sebagai
kita kata makhluk yang menjadi musuh manusia, yang tak pernah setuju dengan ketaatan manusia. Dan Allah Ta'ala jadikan nafsu kita ini pula cenderung kepada larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat saat ketika kita suka pada sesuatu, kecenderungan nafsu itu merupakan pada perkara yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka iblis ini dia guna kan dengan kecenderungan manusia itu diajak dan dipujuknya. Kita dah cerita nafsu ini dia tidak ubat, dan dia adalah musuh yang paling dikasihi dan disayangi oleh manusia. Dia hanya perlu dilatih, perlu kita panggil dibentuk dan diajar. Adapun kita nak membunuh nafsu, kita tak mampu membunuhnya, sehinggalah kita mati bersama dengan dia. Dia adalah musuh yang duduk dalam diri kita, yang dikasihi dan disayangi oleh kita. Jadi sebab itu pujukan dan ajakan nafsu, kita sebut hari itu, kita tak boleh ikut melebihi hak. Kita kalau lebih hak, maka kita akan jadi orang yang sesat dan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun iblis dia sentiasa menimbulkan was-was dan keraguan di dalam diri manusia supaya ikut pujukan dan ajakan nafsu. Jadi syaitan ni dia was-was dia macam mana? Dia sebut innama nuhitum an akhdhiha yaumis sabt wa lam tunhau an akhdhiha fi ghairihi. Sesungguhnya Allah Ta'ala hanya melarang kalian untuk menangkap ikan pada hari Sabtu, tapi Allah tak larang untuk tangkap ikan hari lain. Lalu ada sebilangan orang di kalangan penduduk dekat situ yang berani-berani mencuba untuk melanggar larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan dibuat pada hari Jumaat, dibuat kolam dan kita kata buat helah lah. Allah larang hari Sabtu saja, hari lain Tuhan tak larang. Jadi dibuat kolam di sebelah laut itu, dan dibuat kita kata tempat supaya air laut tadi, ombak tu bila datang nanti ikan-ikan ni akan masuk ke dalam kolam tu. Jadi dia tak pungut hari Sabtu, dia pungut hari Ahad. Ini dibuat helah begitu. Akhirnya bila mereka lihat tak ada apa-apa pun yang menimpa orang yang buat perkara tersebut. Bani Israel ni dia banyak perkara yang dah menimpa dia tapi tak jadi pengajaran. Sehingga saat Allah Ta'ala angkat bukit nak hempuk atas Bani Israel ni, diperintahkan mereka untuk sujud, mereka tak nak sujud. Dan bila dia angkat bukit baru mereka sujud. Sebab tu di sebahagian ulama mengatakan Yahudi ni, kalau orang Israel ni dia sujud, dia matanya ke atas. Sebab waktu tu dia angkat bukit, duk tengok gunung tu nak jatuh ke tak. Jadi ni antara perangai Bani Israel. Namun kita kata Bani Israel ni setelah daripada pelanggaran dan juga pengajaran yang Allah Ta'ala beri, tetap juga terus melakukan pelanggaran. Kita apa benda kita boleh ambil sini? Perangai tu ada kat kita, langgar perintah Tuhan. Bahkan Allah Ta'ala muliakan kepada kita hari Jumaat. Pada waktu Jumaat duk berniaga elok-elok ada. Bahkan benda tu bukan zaman kita aja. Turunnya ayat Quran zaman Nabi tu suruh tinggalkan perniagaan apa semua tu. Saat ketika Nabi tengah khutbah, para sahabat boleh keluar pergi berbeli barang. Jadi nak ceritanya pelanggaran itu kepada larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala ni, Allah Ta'ala suruh ambil pengajaran ke kita ni. Jangan sekali-kali melanggar peraturan dan perintah Tuhan. Nanti jadi balasannya kita memang takut jadi macam Bani Israel ni. Saat mereka buat pelanggaran itu dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tak turunkan apa-apa balasan, maka bertambah berani dan bertambah berani. Tapi ada sebahagian golongan yang tak buat benda ni tapi mendiamkan diri. Ada sebahagian golongan yang tak buat benda ni, maksudnya tak melakukan pelanggaran pada hari Sabtu. Disebutkan hampir 74,000 orang
Wallahu a'lam bilangan itu betul atau tidak, tapi disebut dalam kitab sejarah. Ditulis oleh ulama sejarah selama 74,000 orang yang masih lagi tetap tidak melakukan pelanggaran terhadap larangan Allah Subhanahu wa taala pada hari Sabtu. Jadi ada di kalangan mereka yang menegur, ada di kalangan mereka yang mereka jalan mendiamkan diri. Sehingga mereka tak nak duduk bersama dengan orang yang melakukan pelanggaran ini. Sebab bimbang takut sekali datang balasan dari Allah Ta'ala semua kena. Lalu mereka buat tembok. Dan satu hari ada orang ni saja nak buka nak tengok sebelah tembok tu jadi apa. Bertukar habis semua jadi monyet habis dah. Ini cerita bagaimana Allah Ta'ala sebut kunu qiradatan khasi'in. Ada sebagian ulama tafsir yang cenderung memilih pandangan, mengatakan tak bertukar jadi monyet secara rupa, tetapi perangai melakukan pelanggaran Tuhan ni macam monyet. Bahkan golongan yang melakukan pelanggaran ini, sifat mereka betul-betul bertukar jadi macam monyet, tak ada malu, maknanya tak reti menghargai nikmat yang Allah Ta'ala beri, tak reti nak ucap terima kasih terhadap kebaikan yang diberikan. Monyet beruk ni kalau kita beri bunga kat dia, apa dia buat? Dia hancurkan bunga. Dia kan reti jaga barang yang itulah perangai beruk. Bahkan disebutkan di dalam kitab Perjanjian Lama yang merupakan kitab orang Yahudi, diceritakan bagaimana golongan yang melakukan pelanggaran ini, mereka sampai satu peringkat mengadakan di kuil ke biara mereka kan, di biara orang Yahudi ni, mereka nak cari duit untuk menampung biara mereka. Mereka buat pusat-pusat pelacuran kat tepi itu. Maksudnya tak malu sampai macam itu sekali. Rumah ibadat ditampung dengan aktiviti pelacuran. Bahkan perkara itu ditentang. Ditentang hebat oleh sebahagian golongan orang Bani Israel. Baik. Jadi ini yang kita sebutkan, bukan tukar semua. Kalau sebahagian bukan tukar semua, sebahagian je bertukar. Bahkan perkara tersebut berlaku di depan mata mereka. Sebab itu ayat selepas itu Allah sebut faja'alnaha nakalan lima baina yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Maka kami jadikan apa yang berlaku itu sebagai suatu hukuman pencegah. Nakalan itu hukuman yang datang dengan pengajaran. Itu makna nakalan. Hukuman yang datang dengan pengajaran. Sebab tu kalau Allah Ta'ala sebut dalam ayat, potong tangan pada orang yang mencuri. Allah sebut as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma nakalam minallah. Orang mencuri lelaki dan mencuri perempuan, pencuri perempuan, hendaklah dipotong tangan mereka berdua sebagai hukuman, nakalan, pengajaran daripada Allah. Hukuman pada si pencuri kerana dia mencuri, pengajaran untuk orang yang melihat jangan mencuri. Bila kita tengok orang kena potong tangan, kita pun jadi takut nak mencuri. Bukannya kita kata balasan mengikut nafsu kita. Hari ini orang mencuri, ditangkap, dipukul sampai mati lagi teruk. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala tidak sampai begitu menghukum manusia. Allah hukum manusia untuk beri pengajaran. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebut nakalan lima baina yadayha, menjadi satu hukuman pencegahan, pengajaran bagi orang-orang yang ada pada masa itu dan orang-orang yang datang kemudian. Maksudnya orang yang ada masa itu kita sebut tadi, kalau sekiranya kita kata ambil pandangan yang mengatakan mereka ini berubah menjadi monyet, betul-betul jadi monyet, maka pengajaran untuk diri mereka jangan melakukan pelanggaran kepada Allah Subhanahu wa taala. Tengok bagaimana Allah boleh ubah manusia jadi monyet sehina-hina makhluk, daripada jadi manusia yang mulia akhir jadi monyet yang hina. Ada sebahagian kalau kita kata pendapat ulama yang mengatakan kita tak tolak, dan kita tak boleh tolak sebab pandangan kata jadi monyet betul pun pandangan daripada ulama-ulama tafsir juga.
Dan pandangan yang mengatakan hanya jadi perangai monyet pun daripada ulama tafsir juga. Jadi yang katakan menjadi nakal dan balasan kepada Allah ialah lauk mereka itu kosong, tak ada ikan tu lepas tu. Dan mereka disempitkan oleh Allah untuk mendapatkan rezeki. Jadi itu adalah sebagai pengajaran untuk mereka, bagi orang yang hidup pada waktu itu dan orang yang datang kemudian. Dan suatu pengajaran bagi orang-orang yang bertakwa, orang yang hendak bertakwa kepada Allah. Takwa ni tuan-tuan sekalian, punca bagi seorang itu dapat pengajaran daripada ayat-ayat Quran dan juga peringatan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takwa yang berasal daripada perkataan waqa yaqi wiqayah. Apa makna wiqayah? Makna pemeliharaan, penjagaan diri seseorang hamba daripada melakukan pelanggaran terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala. Itu takwa. Orang yang jaga dirinya, bersungguh-sungguh buat segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangan Allah taala, maka dia adalah orang yang ada sifat takwa. Cuma tinggi dengan rendahnya. Lagi tinggi takwanya, lagi tinggi kedudukannya di sisi Allah taala. Orang takwa lidah dia jaga, tak cakap aib orang. Lidah dia jaga tidak burukkan orang. Lidah dia jaga tak cakap benda-benda yang diharamkan oleh Allah, tak bohong orang. Mata dia jaga daripada melihat perkara yang diharamkan oleh Allah. Bahkan dengan menjaga mata ini, Nabi SAW sebut an-nazratu sahmun masmum min sihami iblis la'anahullah. Faman tarakaha khawfan min Allah atahu Allahu imanan yajid halawatuhu fi qalbihi. Pandangan kepada yang haram itu adalah anak panah beracun daripada anak panah syaitan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang meninggalkan melihat benda yang haram kerana takut dia pada Allah, saat melihat benda haram, Allah tak bagi aku tengok, ya sedap tengok, tapi Allah tak bagi aku tengok, maka ditinggal kerana Allah taala itu, Allah bagi rasa manisnya iman dalam hati, Allah bagi rasa manis ibadah dalam hati. Itu Allah taala, itulah dia manusia yang bertakwa pada Allah. Sebab tu insan bertakwa tak pernah jemu beribadah pada Allah. Insan bertakwa tak pernah jemu taat pada Allah. Sebab apa? Lagi taat lagi manis, lagi taat. Hari ini manisnya lain, esok lebih manis, lusa lebih manis, sampai mati terus merasa kemanisan demi kemanisan. Siapa yang tak rasa manis dalam ibadah, ingat ia kena betulkan dirinya, tingkatkan ketakwaannya, tambahkan ketakwaannya, taubat daripada segala kesilapannya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi rasa manis di dalam diri dengan sebab takwa yang ada di dalam dirinya. Dan orang ini akan jadi manusia yang memiliki kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi cukup sekadar itu sebagai kita kata pengisian dan sambungan daripada pengajian kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkati kita dan menjadikan kita manusia yang mengambil ibrah, mengambil pengajaran, agar kita jangan jadi manusia yang melanggar segala ketetapan dan juga perundangan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bimbang kita jadi manusia yang mempunyai perangai sehina-hina makhluk, iaitu perangai dah macam binatang yang Allah Ta'ala seumpamakan macam bau, ada disebutkan macam babi. Maknanya Tuhan sebut perumpamaan tersebut supaya kita mengambil peringatan dan menjauhkan diri kita daripada melanggar segala perintah Allah Ta'ala, agar kita menjadi sikap manusia yang beriman dan bertakwa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tidak pernah jemu mentaati Allah dan sentiasa merasa sedap dan manis dalam mentaati dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ij'al tajammu'ana hadza tajammu'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana syaqiyyan wa la mahruma. Ya Allah, jadikan kami, jadilah pertemuan kami pada hari ini pertemuan daripada rahmat dan keampunan daripadamu, dan jadikanlah perpisahan kami pada hari ini perpisahan daripada rahmat dan keampunan daripadamu. Ya Allah, jangan jadikan di kalangan kami atau
ataupun di antara kami orang yang celaka yang mendapat kemurkaan daripada-Mu ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Kasihanilah mereka seperti mana mereka mengasihani kami di waktu kecil dulu ya Allah. Ampunkanlah dosa guru-guru kami yang mengajar kami membaca, mengajar kami menulis, mengajar kami mengenal-Mu ya Rabbal Alamin. Ampunkanlah dosa nenek moyang kami tak begitu meninggalkan kami dan seluruh kaum muslimin muslimat ya Allah. Ya Zal wa Ikram, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.